Sicherheit. Vamos tarde, vamos tarde, que bure. Regarde, que bure. Masuk tak?
Betul tu. Pakai tong ke atas lah. Lama tu aja ni. Lagi aja. Kacau masuk ke kereta deh. Kacau masih masuk. Keri betul, tengok kacau keri. Keri tengok kacau keri. Habis. Ibu tak boleh masuk lah kereta. Kalau di sana lima ribu kak situ kereta. Ayam dua tengahnya aku kereta tu. Ada. Ya tu, dah sangat jauh kira. Cukup gandeh, bye.